sebelum mengeluarkan notis ini dan saudara Zahrin dah mengulangi uh, pokok tuduhan yang telah dikemukakan oleh saudara Raja Petra Kamaruddin ya RPK RPK yang pertama membangkitkan isu saya menerima wang daripada Genting. Kemudian saudara Zahrin uh, mengulangi dalam bentuk sedikit adjustment iaitu duit itu bukan duit haram ya. Dua-dua -dua tuduhan oleh RPK ataupun Zahirin ini Adalah tidak benar Saya tak pernah jumpa Genting Tak pernah jumpa Tan Sri Lim Gotong Sepanjang hayat beliau Dan tidak pernah menerima satu sen duit Daripada Genting Sama ada untuk diri saya Ataupun untuk PAS Jadi Tuduhan ini telah Diviralkan oleh uh, Facebookers PAS khususnya ya. Walaupun Presiden PAS mengatakan bahawa bila sesuatu tuduhan dikemukakan mesti ada empat saksi. Mesti ada bukti ya. Tetapi dalam kes Facebook Kes PAS mereka telah memanjangkan tuduhan ini. Dengan tidak ada satu satu orang saksi sekalipun ya. Ini adalah satu tindakan double standard yang diamalkan dan saya memberikan notis ini pada Saudara Zaharin supaya dia dapat menarik balik tulisan beliau dan jika sekiranya beliau tidak menarik balik tulisan beliau saya akan fahamkan saman ke atas beliau. RPK saya akan buat sedemikian jika sekiranya beliau balik ke Malaysia dan beliau bebas daripada kedudukan bankrapsi ya kalau dia bankrap dia ada luar negara adalah uh, sia-sia untuk kita memfailkan uh, saman ini dan uh, fail saman ini ke atas uh, saudara Zahrin akan membuktikan bahawa tuduhan ini adalah tidak benar kalau saudara Zahrin tarik kenyataan beliau, kita boleh selesai secara politik ini adalah proses penyelesaian secara politik juga ya, jadi kalau kita uh, uh, buat penafian biasa, mungkin orang kurang yakin dengan penafian kita kalau saudara Zahrin kata dia ada bukti dia boleh bawa ke mahkamah dan kedua-dua pihak akan dapat penyelesaian politik secara yang lebih uh, meyakinkan ya kalau dalam perjalanan proses itu dia rasa dia tak ada bukti dia nak menarik balik saya terbuka saya tidak insist kepada legal uh, legal uh, solution semata-mata ya tapi this adalah legal legal process is dekat kepada political solution ya saya rasa kecil sangat nak bersumpah dalam perkara macam ni ya. Uh, saudara uh, Rafizi lain sedikit kedudukan dia ya. Dia yang mendakwa ya. Saya dalam keadaan menafikan. Jadi kalau proses mahkamah sudah cukup, saya rasa uh, proses akuan uh, bersumpah itu adalah macam uh, bermain-main dengan akuan uh, sumpah dalam konteks saya ya. Bukan dalam konteks saudara Rafizi. Afin Bank yeah? Transaction melalui Afin Bank yeah? you, you go back to my Earlier speech The original speech yeah? I think most of us uh, Miss of that speech yeah? I uh, implicated that, uh, The transaction through Afin Bank yeah? So adakah ini adalah sama Dengan apa yang saudara Rafizi tuduh yeah? Atau pendakwakan yeah? Saya tak jumpa saudara Rafizi dan saya tak communicate dengan dia Personally atas isu ini Jadi saya tak tahu adakah Apa yang saudara Rafizi bangkitkan itu Juga melalui transaksi Afin Bank Atau apa yang saya bangkitkan Transaksi melalui Afin Bank adalah Transaksi yang berbeza Saya tak pasti ya Kita kena compare note dulu Saya kena jumpa dia Tetapi apa yang dibangkitkan oleh saudara Rafizi bersempurna dengan apa yang telah dinyatakan oleh uh, Peguam Negara, Tan Sri Afandi pada 11 hari bulan April ya. I think uh, this published by Malaysia Kini I think that there is footage on this oleh Tan Sri Afandi Ali yang mengatakan bahawa beliau tidak boleh membuat kenyataan selepas kenyataan pertamanya mengenai dengan kes SRC yang telah diklesifat sebagai NFA ya, no further action ya. Jadi selepas SRC classified as NFA, Tan Sri Effendi tidak membuat apa-apa penjelasan. Kerana kata beliau, beliau dinasihat oleh orang lain atau satu pihak untuk tidak berbuat demikian. Yang kedua, kata Tan Sri Effendi, apa-apa siasatan SPRM yang dikelaskan sebagai NFA tidak semestinya ditutup ya? dia tidak dikelaskan sebagai ditutup, dia hanya dikelaskan sebagai no further action tetapi dia boleh dibuka semula jika sekiranya ada maklumat-maklumat baru atau keperluan baru untuk berbuat demikian ya? ini adalah satu kenyataan yang sangat penting dari ya? important statement ya. Kerana itu saudara Rafizi telah membangkitkan satu info baru Berkaitan dengan SRC Ia membolehkan uh, peguam negara membuka semula fail SRC Dan saya uh, turut sama menuntutnya Supaya Tan Sri Effendi Ali menjelaskan yang pertama Siapakah yang memberikan nasihat pada beliau Untuk tidak membuat kenyataan pada saya AG kena berdiri ya, secara bebas ya independent dan tidak boleh menerima nasihat dalam kes-kes yang jeopardize di uh, justice ya yang menghalang proses keadilan ya dan yang kedua adalah sama ada kes yang dibawa oleh saudara Rafizi warrant memerlukan kepada siasatan dibuka semula berkaitan dengan SRC ya dan kerana itu saudara Rafizi nak menunjukkan ke ke ketulinan kejituan dakwaan dia dengan membuat SD. Ya. Jadi ini adalah satu perkembangan penting yang memerlukan SRC dibuka semula. Dan uh, saudara Nasruddin telah menafikan beliau menerima wang tersebut. Saya kira yang cara yang paling mudah dalam isu 1 MDB dan SRC diselesaikan ialah satu suruhanjaya jaya bebas dibentuk. Dan semua pihak-pihak termasuk saya yang mendakwa mempunyai maklumat-maklumat berkenaan tanpa terkesan dengan apa-apa undang-undang boleh secara dilindungi oleh undang-undang tampil ke suruhanjaya jaya bebas memberikan maklumat-maklumat berkenaan. Ini adalah satu cara yang paling mudah dan berkesan untuk untuk perkara ini di atas sia ataupun diselesaikan. Saya tak tahu dia nak bangkitkan isu ini. Ya. Saya rasa apa yang saya ada uh, adalah uh, maklumat saya, apa yang dia ada dan dia berusaha untuk mendedahkan that is his privilege and his right we don't need to compare the notes ah, boleh tak ada masalah tu perkara senang saja ya tapi uh, saya dari Kota Baru hari ini baru ada Kuala Lumpur nanti saya contact dia tak ada masalah that is not an issue ya. Itu sebab saya rasa maklumat kami agak berbeza sedikit kerana uh, saya tak boleh nyatakan sumber maklumat saya ya. <laughs> itu itu akan menjejaskan uh, pemberi maklumat ya tetapi saya kira uh, maklumat kami agak berbeza ya yalah saudara Rafizi dah beritahu sumber maklumat dia sumber maklumat saya berbeza daripada sumber maklumat saudara Rafizi saman pas ada pas bagi tahu dia saman saya tak ada lagi kan ah itu lama dah tak ada belum ya yeah. jadi sebab tu saya uh, meluarkan mengeluarkan notis kepada saudara Zahrin saya tak nak jadi macam pas ya jadi uh, pas kata dia nak saman dia memerlukan masa I took 7 days to file the notice tu issue the notice ini eh? yeah, saya lama tak ada PC kat Kuala Lumpur saya tak sempat kenal kawan kreatif daripada Saya rasa kerajaan Kelantan sekarang Dia tak ada satu agenda utama Untuk menunjukkan mereka Berkhidmat pada rakyat Memajukan rakyat Yang ke boleh menyenangkan kehidupan rakyat So mereka terpaksa mencari perkara-perkara kecil Untuk disensasikan supaya Dia nampak islamik ya? Termasuk misal perumahan ya kalau saudara Google, saudara akan lihat kenyataan. terbesar Besar pada tahun 2014 kalau tak silap saya Januari itu 014 yang kan by 2018. Kerajaan Kelantan akan buat 5000 buah rumah. Uh, affordable homes ya, rumah mampu milik. 5000 unit ya. Tetapi dalam seminggu dua minggu lepas um, Datuk Fatah juga berbuat kenyataan ya. 5,000 unit ini ini tidak boleh disiapkan kerana kerajaan negeri gagal mendapatkan ataupun mengenal pasti tanah-tanah. So bayangkan ya, semasa dia lancarkan 5,000 unit, kononnya akan buat 5,000 unit, bukan main besar lagi berita. And then kerajaan negeri fail to identify the land. Bayangkan kerajaan negeri tak tahu mana ada tanah ya as an excuse sebagai satu alasan untuk menghalalkan ataupun membenarkan kegagalan tersebut. So dalam kes azan ini orang bukan Islam dia tak perlu salat dan customers dia tak perlu salat. Ya? Kita masa tu guru kita menggalakkan azan ter maghrib observed by peniaga pasar malam yang ke 99% adalah Muslim untuk mereka ini menghormati masa semayang dan surau disediakan tempat salat disediakan lori-lori MPKB dan majlis daerah pada masa itu dimobiliskan untuk membekalkan air untuk mengambil wuduk ya? jadi pokoknya untuk orang Islam bersolat kenapa pula nak luaskan pada non-muslim? dia tak perlu solat dan customer dia pun tak payah solat kalau most of them kedai-kedai makan orang bukan Islam most of them adalah orang bukan Islam jadi ini adalah uh, melampaui ataupun melebihi semata-mata kerana nak tunjuk kerajaan Kelantan adalah the most Islamic government siapkan rumah 5,000 yang dijanjikan itu, also islamic eh? itu pun dituntut oleh islam eh? jadi suruh kedai tutup kerana hormatkan salat walaupun bukan islam rumah tak boleh dibina which one is more un-islamic 西班牙。